Mission accomplished. Mission accomplished. Nice. Mission accomplished. Eh belakang, alamak, Toby kita. Mission accomplished. Nice. Oh boy.
Top B ada eh. Bawa tak bika gua ni. Ada lagi eh? Tak bika gua last. Oh, ah. Gak, bas nampak kan? Tu kau buat lah. Habis? Tak apa buat? Revenge. Tidak sih. Mak main tak. Kan tu restore cepatlah bunuh dia. Es apa? Mini. Thank you.
Diri. Ha, ada lagi, ada lagi. Bas, eh, bas. Nice. Belakang bas, eh. Grand kill. Nice. Mission accomplished. Salla. E lì. Ma dia. Sorry lah. Aku cuba kompi kan? Kita tengok. Boleh je kalau lepas aku lihat. Alah, kat topi. Memang lah. I'm a role player, bapak kau. Hah? Ya. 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 Mana jauh? Ha? Eh, dia nak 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 Mission failed. Yeah. Ada ya, 3 box. Double kill. Ultra kill. Nice. Fire in the hole. I'm reload. Nice. A bomb has been planted. Gas out. Grand kill. Lah. Massive kill. Biar. Yeah, baby, yeah. Okay. Tembak. Tadi dia kan biar. Tak apa. Tak ada. Smoke out. Eh, dia lah.
diam aja deh. Eli, datang. Eh, kau dah mati lah. Haa. Kau rasa aku catch tak boleh? Haa? Kau rasa aku catch tak boleh? Bagi info bagi. Tembus. Headshot. Bawa. Excellent. Ultra kill. Black shot. Grand kill. Black shot. Belakang. Nabi, kau pala jutang apa dulu ni? Apa? Pala jutang apa? Asal. Eh, datang. Mission accomplished. Kau pakai tu yang boot tu Boot beli tu. Ya, ability dulu. Yang boot beli tu. Oh, tak lah. Mary ada eh. Pergi sniper pula. Tolong, thank you. Tolong. Dia dekat Kagobi. Tapi lag ya, aku lag dia lag. Ha? Dia lag ke? Hello.
failed. Tahu je aku. Mati lah. Ada orang jaga belakang aku. Mission failed. Bepek lah. Engkau lah bepek apa. Saya kan harap kamu kan. Tengok lah gila. Tak usah nak kata-kata hitam. Itu macam Salmi. Fashion SD. Belah kakak gobi ada lagi lah. Kill. Headshot. Get ready, sial. Mana mana? Dah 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 dah. Tribok saja lah, tribok. Ini dalam ini. Double kill. Headshot. Revenge. Set lah. Kagugi. Ultra kill. Excellent. Last guy. Kagugi. Biar. Ini ya. Dah keluar 2 box. Belakang. Hello.
Team victorious. Bagus dia pergi. Masuk. Ah. GVP babi betul.